أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا ويفقه أقوالنا اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله amma ba'd. Terima kasih kepada Abang Syawal Hari Raya yang dimuliakan Datuk sekeluarga, seterusnya hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang menghadiri Majlis Ta'lim Ar-Ridwan. Mudahan kita diberikan bahagian keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ar-Ridwan maksudnya redha. Mudahan kita diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita termasuk terkumpul, terhimpun di dalam kelompok manusia yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasyiya rabbah. Mereka lah manusia yang meredai Allah Subhanahu wa taala dan diredai. Mereka adalah kelompok manusia yang memiliki khasyiyah. Perasaan khasyiyah lebih tinggi daripada perasaan taqwa. Mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebahagian, sekelompok dan juga orang yang dihadiahkan, dianugerahkan keadaan dan juga perasaan sedemikian. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita memulakan fiqh tahawulat dan juga pembelajaran-pembelajarannya, suka untuk kita ini mengenalkan dulu apakah itu fiqh tahawulat. Sebab kalau kita belajar suatu ilmu dan kita tak kenal, maka ilmu tersebut subhanallah ibarat kita berkawan dengan seseorang tapi kita tak kenal. Tapi jangan pelik, ada orang macam itu. Dah bertahun-tahun kawan dengan seseorang, dengan fulanah. Bila tanya siapa namanya, wallahu a'lam, mana tak kenal pula siapa namanya, tak pernah tanya pula namanya. Ada orang yang sedemikian. Ada manusia yang dia belajar suatu ilmu, apabila dia belajar sahaja, kadang-kadang sudah bertahun-tahun ilmu sedemikian. Bila dia tanya sahaja apakah ilmu tersebut, katanya wallahu a'lam, ilmu apa yang aku belajar tak tahu. Tapi kita tak mau jadi begini, subhanallah. Maka kita perkenalkan dulu dengan siapakah ataupun apakah ilmu yang kita pelajari, yang namanya fiqh tahawulat ini, subhanallah. Daripada manakah asal usulnya dan bagaimanakah pula bentuknya, apakah pula bahasanya dan bangsanya. Maka fiqh tahawulat itu kita ibaratkan dia seperti mana seorang manusia yang hadir daripada tempat yang jauh sampai kepada kita, kita ingin berkenalan dengannya. Tetapi sebelum kita ini berkenalan, suka untuk kita ini menyebutkan suatu keadaan yang kita sedang lalui sekarang. Kerana perkara ini yang menyebabkan datang fiqh tahawulat. Seperti mana kita ini duduk di dalam majlis tersebut, datang hadirin dan hadirat ke sini, majlis ini yang menyebabkan, menghimpunkan kita datang ke sini, subhanallah. Dan perkara ini, subhanallah, majlis ta'lim ini yang menyebabkan anda datang sini. Maka fiqh tahawulat ada sebab kenapa dia sampai pada kita. Maka kita nak beritahu apa sebabnya. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal." Aku selain daripada dajjal yang sebenar, aku lebih takut lagi dajjal yang mereka itu macam dajjal tapi bukan dajjal. Maka sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Man hum ya Rasulullah? Siapakah mereka itu wahai Rasulullah? Maka jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama usu, mereka adalah ulama yang jahat. Ulama usu maksudnya ulama yang jahat. Adakah ulama yang jahat? Ada, subhanallah. Maka subhanallah, ini yang ditakutkan oleh Rasulullah lebih daripada Dajjal yang sebenar. Sedangkan Dajjal yang sebenar disebutkan di dalam kebanyakan hadis merupakan fitnah terbesar di akhir zaman. Dalam hadis yang lain menyatakan bahawasanya inni la akhsha alaikumud dajjal walakinnani akhsha alaikum ulama usu. Aku tidak takut kepada kamu kalau datang Dajjal yang sebenar, tetapi aku takut kalau datang kepada kamu ulama-ulama yang jahat. Hadirin dan hadirat, kenapa Rasulullah SAW sampai takutkan ulama yang jahat berbanding Dajjal yang sebenar? Kerana akan sampai ke suatu zaman manusia akan terleka daripada memperingatkan manusia tentang ulama yang jahat. Kerana ulama yang jahat ini subhanallah akan mewujudkan Dajjal-Dajjal yang olok-olok mengatakan mereka ini adalah Dajjal. Sekarang ini subhanallah banyak umat Muhammad cerita pasal Dajjal. Mereka sebutkan tentang Freemason, mereka sebutkan tentang Illuminati, mereka sebutkan tentang lambang mata, lambang telinga, lambang hidung, semua anggota badan ada lambangnya. Yang kita takut, benda itu semuanya bukan Dajjal, tapi yang bagi tahu itu adalah Dajjal. Yang kita takut apa benda? Semua benda itu bukan Dajjal. Cuma kita ditakut-takutkan, ada lambang mata lah dekat rumah ni. Tak ada, sorry, minta maaf. Tak ada, tapi ada mata. Ada lambang mata lah. Dekat bangunan tu ada lambang Freemason. Dekat baju ni, dia macam lambang mata. Nanti esok pula ada lambang telinga, esok nanti ada lambang hidung. Maka ambil semua anggota badan, buatlah lambang mana-mana, kita diolok-olokkan, ditakut-takutkan bahawa ini adalah Dajjal. Sedangkan yang bagi tahu wahai manusia itu adalah Dajjal, itu Dajjal, takut-takut yang bagi tahu itu Dajjal. Ini yang kita paling takutkan, subhanallah. Kita tak sebutkan para asatidah yang sebutkan itu. Kita takut subhanallah maklumat itu sampai daripada Dajjal. Subhanallah. Yang nantinya akan muncul Dajjal yang sebenar, dia akan menyatakan, aku akan selamatkan kamu daripada Dajjal yang kamu takutkan ini. Aku akan selamatkan kamu daripada lambang mata, selamatkan kamu daripada lambang Freemason, daripada ni. Yang cakap tu Dajjal. Subhanallah. Dan kalam ini mungkin kali pertama kita dengar malam ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kerana Dajjal di akhir zaman akan muncul dan mengatakan, wahai umat Muhammad, aku akan selamatkan kamu daripada Dajjal. Yang cakap itu Dajjal. Dan manusia mengatakan, tolong kami dibelenggu dengan Dajjal, kami takut dengan Dajjal. Lalu kita pergi kepada Dajjal yang sebenar. Subhanallah. Lalu kita diselamatkan oleh Dajjal daripada Dajjal yang olok-olok. Subhanallah. Maka subhanallah, inilah yang dinamakan ulama usu. Ulama usu ini kerjanya subhanallah mengatakan kamu itu subhanallah jangan mendekati para ulama yang mazhabnya ini mazhab itu. Katanya mantapkan akidah kamu, mantapkan kamu punya syariat, mantapkan kamu punya belajar dengan aku. Ditakutkan manusia subhanallah dengan ulama-ulama di akhir zaman. Lalu manusia pun lari kepada dia subhanallah, sedangkan dia ulama usu. Astaghfirullahalazim. Maka perkara ini subhanallah akan berlaku, dan ini adalah situasi umat Muhammad di akhir zaman. Nak tahu ulama usu itu telah pun muncul ataupun belum?
maka lihat saja kepada hadis Nabi Muhammad SAW, kata kuncinya. Ini adalah kata kunci. Nak tahu semua petanda hari kiamat dah berlaku ke belum, maka tengok saja pada kata kuncinya. Kata Rasulullah SAW, "Idza la'ana akhiru ummati awwalaha, faman 'indahu 'ilm falyuzhir." Sekiranya umat aku yang terakhir telah pun mengutuk umat aku yang terawal. Umat Rasulullah SAW yang terakhir adalah kita semua. Umat Rasulullah SAW yang terawal adalah para sahabat. Yang terakhir telah pun mengutuk umat yang terawal. Faman 'indahu 'ilm falyuzhir. Barang siapa yang ada ilmunya pada ketika itu, maka zahirkan, maka tunjukkan, maka perlihatkan. Fa inna katimal ilma yawma idin ka katimi ma unzila ala Muhammad. Sesungguhnya orang yang menyembunyikan ilmu tersebut seperti mana seseorang yang menyembunyikan Al-Quran yang turun ke atas Nabi Muhammad. Maksudnya haram. Astaghfirullahaladzim. Kalaulah kita telah pun melihat suatu kelompok yang telah pun mengutuk umat yang terawal, ini kata kunci, kata Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur, bahawasanya ulama usul telah pun ada. Kerana apa? Kutukan kepada ulama terdahulu, kutukan kepada para sahabat juga melalui kaedah ilmu. Kita akan diberikan kaedah, kita akan diberikan ilmiah, subhanallah, bagaimana untuk membenci ulama terdahulu dan juga para sahabat terdahulu. Bagaimana untuk kita ini mengatakan mereka itu tersilap dan juga ahli neraka. Astaghfirullahaladzim. Dan benda ini akan wujud dan ianya telah kita lalui. Maka sudah berlaku ataupun belum? Sudah berlaku, subhanallah. Kalaulah ini telah pun berlaku, memberi makna semua perkara yang berlaku di akhir zaman ini solusinya adalah ilmu. Kata Rasulullah SAW, barang siapa yang ada ilmunya, maka zahirkan. Solusinya adalah ilmu, bukannya demonstrasi turun. Sama ada solidariti, sama ada pembantahan, sama ada pembantaian, sama ada revolusi dan sebagainya. Walaupun itu sebahagian daripada apa yang kita sebutkan untuk menuntut solusi adalah di sini menuntut ilmu. Maka subhanallah, barang siapa yang ada ilmunya maka zahirkan. Kalau ilmu itu tidak dizahirkan bagi orang yang memiliki ilmunya, barang siapa yang menyembunyikan ilmunya, maka dia seperti menyembunyikan apa yang turun ke atas Nabi Muhammad. Rasulullah memberikan qiyas tapi tak berikan apa maksudnya. Maksudnya ada pada kita semua, subhanallah. Apa maksudnya kalaulah benda itu dikatakan macam orang yang menyembunyikan apa yang turun kepada Nabi Muhammad, iaitu Al-Quran? Apa maksudnya? Kalau bagi dekat ustaz kata haram. Subhanallah. Tapi Allah alam, ada orang kata makruh, ada orang kata tak boleh, ada orang kata tak ada sampai haram sepatutnya. Subhanallah. Itu semua adalah pendapat. Pasal apa? Rasulullah tak bagi tahu jawapannya, tak bagi tahu maksudnya, tapi bagi tahu qiyasnya. Subhanallah. Maka semua petanda hari kiamat adalah sedemikian. Mana-mana daripada hadis yang berkisarkan tentang akhir zaman, Rasulullah tak bagi tahu apa maksudnya, tetapi beritahu apakah dia punya qiyas. Maka qiyas itu maksudnya ada pada kita. Dan maksud yang paling tepat adalah orang yang memiliki ilmunya. Subhanallah. Dan di sini subhanallah diberitahu bahawasanya segala benda yang berlaku di akhir zaman, subhanallah, adalah daripada petanda wujudnya ulama yang jahat. Kalaulah perkara tadi sampai umat terakhir mengutuk umat yang terawal kerana adanya ulama yang ulama yang jahat, memberi makna semua fitnah di akhir zaman
ini berlaku dalam bentuk ilmiah, bukan dalam bentuk kejahilan. Memberi makna perbalahan di antara umat Muhammad berlaku kerana umat Muhammad bertambah ilmu daripada ulama usul. Minta maaf kalau ada orang tak ada sependapat dengan kita. Tapi masalahnya ini berlaku, subhanallah. Ada orang makin bentuk ilmu makin benci kepada umat Muhammad. Ada ataupun tidak? Ada, subhanallah. Semua orang kata kita kena bersatu padu, tetapi malangnya tidak ada manusia yang mengajarkan ilmu kesatu paduan. Semuanya mengajar ilmu bencikan fulan ataupun fulanah. Maka subhanallah, di sini memberi makna perbalahan di akhir zaman yang berlaku. Adu domba yang berlaku di akhir zaman datang dalam bentuk fakta ilmiah, tidak datang dalam bentuk kejahilan. Adapun orang yang jahil duduk di dalam pub, duduk dalam majlis tari menari, pesta muda-mudi, minum arak, main judi, mereka semuanya subhanallah aman, tak bergaduh. Ada orang pernah dengar tak? Pergaduhan, perbalahan, peperangan berlaku dalam disko ada? Subhanallah. Ada orang pernah tengok tak? Bila buat konsert tu bertukar dari pertumpahan darah ada. Tapi yang kita pernah tengok, yang bergaduh subhanallah apabila berlakunya forum, apabila berlakunya debat, apabila berlakunya subhanallah salah ataupun tak sependapat satu sama yang lain. Bila sampai sahaja yang memberi ucapan itu subhanallah adalah seorang yang dikatakan public figure, artis lah tu, kata-katanya semuanya kasih sayang. Saya sayang kamu, kamu sayang saya. Sampai sahaja subhanallah orangnya kadang-kadang berserban, kadang-kadang berjubah, kadang-kadang pakai ridak. Subhanallah. Bila cakap pasal agama, nangis semua orang, subhanallah. Tapi bila sebut bab agama, kerjanya pihak tu tak betul, ini tak betul, A tak betul, sampai Z tak betul, yang betul dia. Begitu juga benda yang lain-lain. Dan subhanallah, perkara ini akan diletakkan dalam wazan, dalam timbangan ilmiah, bukannya dalam timbangan kejahilan. Sampaikan orang yang jahil tak pernah terfikir untuk bermusuh sampai sedemikian. Sampaikan dikatakan, Kak, saya memusuhi kamu pasal saya ada ilmu. Ilmu mana yang ajar kita tentang permusuhan? Itu daripada Dajjal. Dan perkara ini wujud subhanallah kerana adanya, inilah petandanya ada ulama yang jahat. Sampaikan segala perbalahan, sampaikan segala permusuhan, sampaikan segala pertelagahan, sampaikan semua umat Muhammad diadu domba sesama sendiri subhanallah kerana adanya ilmu tersebut. Makanya subhanallah, inilah yang dihadapi oleh umat Muhammad di akhir zaman, dan kita telah melalui zaman-zaman sedemikian subhanallah. Ini adalah daripada satu sudut. Kita keluar dari sudut yang ni, pergi kat sudut yang lain. Subhanallah. Yang sudut yang kita sebutkan tadi itu sudut yang kita ada dalam rumah tu. Rumah pertalagahan tu, kita ada dalam tu. Subhanallah. Kita semua ada tu, ada dekat dalam tu. Kita sekarang tersepit. Orang sini cakap tu, orang tu cakap ni, gaduh. Subhanallah. Maka subhanallah, tak nampak macam dia orang gaduh, nampak macam berdiskusi. Subhanallah. Hakikatnya umat Muhammad ini dilaga-lagakan antara dahi dengan dahinya. Benar kata Rasulullah, la yakhrujul mahdi hatta yabsuqa ba'duhum ala wajhil ba'd. Tidak akan muncul Imam Al-Mahdi di akhir zaman sehinggalah umat aku meludah muka umat aku yang lain. Astaghfirullahalazim. Dalam bahasa Arab, ludah ini dia punya bahasanya lain-lain. Ludah yang ringan namanya talafa, yaltuf, iaitu meludah dengan angin ataupun dengan air liur.
Tapi ini berat ni. Kata Rasulullah SAW, ya bersuqa. Basaqa ini meludah dengan kahak. Subhanallah. Maksudnya penuh kebencian. Maksudnya subhanallah, kalau dia ludah sekalipun tak rasa bersalah. Dia ludah sekalipun dia tak rasa macam aku di pihak dia, tak ada rasa penyesalan, subhanallah. Malah mengatakan aku di pihak yang benar. Aku cakap, aku kutuk sebab aku di pihak yang benar. Oh subhanallah. Kata-kata ini kita selalu dengar. Buka aja berita, tak kisah TV 1 sampai TV 10 sekalipun. Bila berita je ini kita dengar. Subhanallah. Sudah penat umat Muhammad telinganya dengar fulan atau fulanah adalah yang salah, yang mereka ni semuanya betul. Subhanallah. Makanya subhanallah, kita berada di zaman yang sedemikian. Kita dalam rumah tersebut terdapat sudut yang lain pula, iaitu orang yang luar, orang-orang yang kafir. Subhanallah. Mereka ni bukan Islam, tetapi mereka ini apabila melihat saja, mereka subhanallah ingin memusuhi umat Muhammad dengan mengadu domba di kalangan mereka. Tetapi bentuk permusuhan mereka bukan lagi yang seperti di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah dahulu subhanallah orang-orang Yahudi yang membenci Nabi Muhammad membaling tai di wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari ini subhanallah umat Muhammad yang baling tai kepada muka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka bila dah tengok kita baling tai, minta maaf ni bahasa kasar ni, subhanallah, dekat wajah Rasulullah, astaghfirullahalazim, mereka balik bunga kat kita, hadiah. Itu adalah tanda permusuhan. Orang Yahudi di akhir zaman, dia akan balik bunga dekat kita, dia akan bagi buah, dia akan bagi kekayaan. Tanda permusuhan, bukan tanda kita kawan. Subhanallah. Maka permusuhan umat Muhammad dengan orang-orang Yahudi di zaman dahulu, permusuhannya adalah nyata dan mereka merasakan terbelenggu kalau ada orang-orang kafir Yahudi dan Nasrani. Tetapi umat Muhammad di akhir zaman, bila hadir Yahudi dan Nasrani, hatinya jadi tenteram. Tengok katanya, orang Yahudi mereka itu lindungi orang Islam, kamu mengutuk kami. Kerana umat Muhammad akan disogok, wahai umat Muhammad, yang kanan aku bagi engkau ini sejumlah kekayaan, kamu kena bunuh umat Muhammad sebelah sini. Yang sebelah sini pula aku bagi kamu sejumlah kekayaan, kekuatan, kamu bunuh orang sebelah sini. Subhanallah. Maka itu yang berlaku di antara umat Muhammad di akhir zaman. Astaghfirullahalazim. Mereka itu akan masuk ke dalam umat Muhammad dan mereka akan menyatakan, kami adalah pengaman di kalangan kamu. Wahai kelompok kanan, kamu mengatakan kamu kelompok kiri adalah kafir, tak apa, saya akan menangkan kamu ke atas kelompok kiri. Tengok, akan datang manusia kepada kita, orang-orang sufi. Kamu betul kata orang-orang Wahabi betul? Okey, saya akan bagi lesen kamu bunuh orang Wahabi sekarang. Siapa yang buat itu adalah batil. Kerana yang hanya sahaja mengadu domba itu ulama usu', bukan ulama yang rabbani. Astaghfirullahalazim. Walau macam mana pun seseorang itu, selagi mana mengucap dua kalimah syahadah, mendirikan salat, berpuasa bulan Ramadan, dia bukan orang-orang kafir walaupun beza pendapat dengan kita. Tapi zaman sekarang dah diterbalikkan. Kamu solat ke, kamu mengucap ke, kalau tak sama pendapat dengan aku, kamu kafir. Itu adalah pendapat umat Islam di zaman sekarang. Sampaikan ada di kalangan orang-orang yang menyatakan diri mereka itu adalah ahli sufi. Katanya kami ahli sunnah wal jamaah, tapi itu perbuatannya. Sunnah wal jamaah itu bukan kelompok. Sunnah wal jamaah itu bukan satu persatuan. Sunnah wal jamaah itu pendirian. Walaupun mana kelompok sekalipun. Kelompok ini kalau ada pendirian ahli sunnah jamaah, mereka ahli sunnah jamaah, walaupun namanya tak kisah apa sekalipun. Subhanallah.
Lambangnya apa? Lambang bunga, lambang cangkul, lambang kereta, lambang lori. Subhanallah. Ahli sunnah wal jamaah bukan pada lambang, bukan pada nama, bukan pada persatuan. Ahli sunnah wal jamaah adalah pendirian. Subhanallah. Kebanyakan manusia zaman sekarang ini menyatakan mereka adalah ahli sunnah wal jamaah, pendiriannya bukan pada ahli sunnah wal jamaah. Adakah kita ahli sunnah wal jamaah? Kadang-kadang subhanallah, dah duduk satu kelompok ni sekali pun subhanallah, tak semuanya ahli sunnah wal jamaah pendiriannya. Makanya subhanallah, bukan nak cakap ustaz ahli sunnah wal jamaah, tak. Semuanya subhanallah dalam manhaj yang baik, subhanallah. Tetapi nak beritahu di zaman sekarang adalah yang seperti berikut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu adalah daripada sudut yang satu lagi. Yang ini akan ada satu pihak yang mengatakan umat Muhammad sekarang dah bertelagah satu sama yang lain. Jadi kita tak perlu lagi lah baling-baling mereka letak depan rumah mereka duri, baling mereka taib macam kita buat macam Rasulullah SAW dulu kita buat dekat Rasulullah macam itu. Zaman sekarang umat Muhammad dibaling bunga, diberi buah, diberi kekayaan daripada orang Yahudi dan Nasrani, supaya umat Muhammad ini subhanallah gaduh satu sama yang lain. Wal-iyadzu billah. Maka ini adalah keadaannya subhanallah. Dan masuknya campur tangan tersebut daripada orang-orang Yahudi dan Nasrani subhanallah juga dalam bentuk ilmiah. Mereka tak masuk saja-saja macam itu sahaja dalam bentuk-bentuk yang dikatakan tak dapat diterima akal umat Muhammad. Mereka akan masuk dalam bentuk yang umat Muhammad akan terima subhanallah. Umat Muhammad malah akan puji mereka. Katanya begini, sepatutnya orang yang memperjuangkan agama. Tengok Yahudi dan Nasrani memperjuangkan Islam. Dan kita akan memuji orang Yahudi dan Nasrani ini subhanallah adalah yang lebih baik berbanding orang Islam. Dan malang sekali di kalangan kita pun ada yang buat macam itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di zaman sekarang tak ada lagi dah negara yang menentang Yahudi dan Nasrani, melainkan subhanallah negara tersebut menentang Yahudi dan Nasrani pada zahirnya. Walaupun Palestin. Nanti orang kata, ustaz cakap apa ni? Allahu Akbar. Dekat Palestin ada dua puak, namanya puak Fatah dan puak Sunni. Puak Fatah ini adalah puak yang dikatakan Syiah. Puak Sunni adalah puak yang dikatakan, dekat Malaysia kata Wahabi ya. Puak Sunni ini puak sunnah lah, tapi sunnah tu kiranya macam Wahabi lah. Subhanallah. Puak Fatah ini, tentera dia, askar dia, namanya Hizbullah. Namanya pun, Masya Allah, ini Imam Al-Mahdi punya ni. Puak Sunni tersebut, nama tenteranya adalah tentera Hamas. Subhanallah. Dulu, nak bagi tahu fenomena sikit ni, masa Saddam Hussein hidup, kalaulah Gaza kena serang dengan orang-orang Yahudi, dengan orang-orang Israel, Saddam Hussein akan tembak skat, jatuh skat itu dekat tempat Israel. Subhanallah. Bila jatuh skat itu subhanallah di tempat Israel, subhanallah, yang cuba halangnya adalah puak Fatah. Pasal apa subhanallah? Saddam Hussein dia bersebelahan, dia memihak kepada Hamas. Subhanallah. Maka Hizbullah akan sedaya upaya halang skat itu datang, tapi tak berjaya lah. Subhanallah. Bila Ramallah, tempat Hizbullah ini subhanallah diserang oleh orang-orang Israel, maka puak Syiah subhanallah tembak skat daripada Iran pula, jatuh dekat Israel waktu tu subhanallah, dekat Ramallah. Ini yang Hamas ni kerja apa? Nak berhentikan skat tu. Subhanallah. Bila orang-orang Israel pada ketika itu serang puak Hamas, Hizbullah senyap, katanya biar mereka tu kafir. Kita tak pernah dengar Hamas bantu Hizbullah. Tak pernah dengar, tengok berita.
Yang kita pernah dengar, Hamas pernah berperang dengan Hizbullah, Fatah dengan Sunni. Subhanallah. Bila Israel, subhanallah, serang kuat Hamas, bukan Hizbullah kena, Israel serang kuat Hamas, maka Hizbullah senyap, kata dia tu semua kafir. Walaupun mereka diserang, berdentang, berdentum dengan orang-orang Israel, tetap juga berbaur permusuhan. Sebab itulah, walau kuat macam mana pun mereka tak percaya sampai sekarang. Kita pun kan rasanya macam aneh. Kalau bersatu kuat Fatah dan Sunni, Israel dah lama dihalau. Pasal apa? Subhanallah, jumlah orang Islam lebih ramai daripada orang-orang Israel dekat Palestin. Kalaupun mereka itu diberikan kekuatan macam mana sekalipun, subhanallah, kekuatan itu tak akan sekuat kesatu paduan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maka ini yang berlaku sebenarnya, yang kita mungkin tak nampak dengan mata kasar, tetapi apabila subhanallah kita ini sikap dan kita tengok balik, rupanya mereka juga bermusuh sesama mereka. Subhanallah. Mungkin ini belum lagi waktunya mereka itu ingin menang. Dekat Baitul Maqdis itu adalah pusat pentadbiran Imam Al-Mahdi di akhir zaman. Dekat Baitul Maqdis, dekat Masjidil Aqsa, subhanallah. Tetapi walau bagaimanapun, subhanallah, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum terlihat perkara sedemikian. Maka dengan perkara inilah, subhanallah, apabila telah berlaku pertelagahan, maka perlu dizahirkan ilmu. Kerana apa? Subhanallah, orang-orang kafir yang nak memecah belahkan umat Muhammad, mereka memecah belahkan atas dasar ilmu. Umat Muhammad yang bermusuhan di antara satu sama yang lain juga berdasarkan atas ilmu, ilmiah. Makanya subhanallah, mereka akan bermusuhan kerana ilmu mereka. Orang-orang kafir akan bantu orang Islam kerana ilmu mereka. Dan semuanya subhanallah, ilmu tersebut dipelajari pada persekitaran umat Muhammad dan pada gerakan-gerakan yang ditubuhkan oleh umat Muhammad. Maka umat Muhammad memerlukan suatu solusi untuk keluar daripada belenggu ilmu tersebut. Kerana ilmu itu subhanallah adalah ilmu yang tidak benar sampai daripada ulama usul, yakni ulama yang mereka itu ajarkan umat Muhammad perkara-perkara yang buruk. Dan ulama usul ini, mereka akan ajarkan umat Muhammad 3 perkara. Yang pertama, mereka akan ajarkan umat Muhammad bagaimana nak menghalalkan perkara yang haram, bagaimana nak mengharamkan perkara yang halal. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW pernah bersabda, "Ya'ti 'alaikumuz zaman ma yabqa min al-islam illa ismuhu wala min al-Qur'an illa rasmuhu." Akan datang suatu zaman ke atas kamu, tidak akan kekal daripada Islam itu melainkan namanya sahaja. Islam itu adalah ilmu. Dan tidak akan kekal daripada Quran melainkan lukisannya sahaja. Al-Quran juga adalah masdar ilmu, sumber ilmu. Subhanallah. Masajiduhum yawma idzinil awamir. Masjid-masjid mereka pada ketika itu didirikan dalam bentuk yang sangat megah. Masjid adalah tempat tersebar ilmu. Sepatutnya subhanallah. Walakin mukhaliyan 'anil huda, tapi masjid itu kosong daripada pengisian hidayah. Ilmu banyak tapi hidayah tak ada. Subhanallah. Ulama mereka, ulama ada yang menyebarkan ilmu. Sekarang ni Rasulullah sebut satu benda yang semua berkaitan dengan ilmu. Yang pertama, Islam. Apakah Islam itu? Islam mengucapkan kalimah syahadah, menunaikan salat, puasa bulan Ramadan, menunaikan zakat dan juga haji.
Ini semua adalah ilmiah, ilmu belaka. Subhanallah. Tapi tinggal nama sahaja. Yang kedua pula, Rasulullah sebut tentang Quran. Quran itu apa? Subhanallah. Quran itu semua perkara yang disebutkan masdar ilmu, sumber tempat keluarnya ilmu. Tapi tinggal lukisannya sahaja. Sampaikan hebat ni, kata Rasulullah SAW, Al-Quran tu bukan tinggal tulisan tau, tinggal dia punya lukisan. Lukisan. Subhanallah. Illa rasmuhu. Subhanallah. Yang ini lukisan. Maksudnya Al-Quran tu akan dibanggakan, dan dibanggakan dia punya khatnya. Tetapi kalau suruh baca umat Muhammad, kadang-kadang tak reti baca. Subhanallah. Al-Quran tu kerjanya untuk cantikkan ruang-ruang dinding, untuk cantikkan ruang-ruang tiang-tiang rumah, tapi bukan untuk dibaca. Ada ke orang bila pergi kat masjid, dia berhenti dekat depan khat dia baca? Ada tak? Tak ada kan? Semuanya tengok, cantik. Betul tak? Itu ketugasan Al-Quran. Subhanallah. Sampai orang-orang kafir, mereka ingatkan itu adalah suatu seni, kesenian. Mereka ambil buat lukis kat tatu. Subhanallah. Pasal apa? Umat Muhammad yang buat jadi macam tu. Salah mereka, salah kita. Salah siapa? Subhanallah. Makanya subhanallah, ini adalah Al-Quran masdar ilmu. Yang tadi Islam ilmu, yang ini sumber ilmu. Masajiduhum, sebut pasal masjid pula yang ketiga. Masjid tempat tersebar ilmu. Institusi yang menyebarkan ilmu adalah masjid. Subhanallah. Tapi subhanallah, yang tinggalnya hanyalah bangunannya sahaja. Cantik, Masya Allah, kubah terbesar di dunia, menara tertinggi, subhanallah, sistemnya paling hebat, paling cantik, pemandangan masjid terindah, subhanallah, dibina dengan konkrit, dibina dengan kristal, dibina dengan emas dan perak, contoh. Tapi subhanallah, masjid tersebut subhanallah kosong daripada hidayah. Maksudnya tidak ada hidayah yang tersebar daripada ilmu itu. Sebab itulah kita rasakan aneh kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran. Apa yang Allah Subhanahu sebut dalam Al-Quran? Katanya, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illallah. Kalau kita tengok sifat ni, semua dah lengkap dah, macam dah tak ada lagi dah kekurangan. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah itu hanya sahaja orang yang mereka itu subhanallah beriman kepada Allah. Tengok, cuba kita selidik, sempurna tak sempurna orang yang datang ke masjid ni, subhanallah. Yang pertama, orang yang beriman. Subhanallah. Man amana billahi wal yaumil akhir, yang beriman pada Allah dan juga Rasulnya, ini adalah iman. Wa aqama as-salata wa ata az-zakata, ini adalah syariat, ibadah. Mereka itu pendiri ibadah. Walam yakhsha illallah, mereka itu tak takut melainkan kepada Allah. Ini adalah tasawuf. Subhanallah. Dah lengkap kan? Maksudnya dia orang dah ada ilmu iman iaitu akidah, mereka dah ada ilmu ibadah iaitu syariah, mereka dah ada ilmu tasawuf iaitu ilmu ikhlas ataupun ilmu akhlak. Lengkap kan? Tiba-tiba Allah sebut fa'asa ula an yakunu minal muhtadin. Mudah-mudahan mereka lah orang yang diberikan hidayah. Limaza, why? Pasal apa? Di akhir zaman, tempat yang mengajarkan Islam, iman, ihsan, syariah, akidah dan tasawuf, tempat inilah subhanallah yang mengajarkan permusuhan, wal-iyadu billah. Maka kita fikir subhanallah, masjid di akhir zaman adalah tempat yang mengajarkan umat Muhammad bermusuhan satu sama yang lain. Maka kata Allah Subhanahu Wa Taala, fa'asa ulaika. Jadi itu yang dah lengkap ilmunya, subhanallah, bila sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan mereka adalah tergolong dalam golongan orang-orang yang diberikan hidayah. Dah beriman, subhanallah, dah beribadah, hati mereka tak takut melainkan Allah. Tiba-tiba Allah Subhanahu sebutkan, mudah-mudahan orang macam ini.
diberikan hidayah. Kenapa? Mereka sampai ke tempat yang di akhirnya subhanallah akan mengajarkan perkauman, permusuhan. Subhanallah, kata para ulama, masjid yang kosong daripada hidayah memberi makna masjid jadi tempat gusti, gelanggang wrestling dekat akhir zaman masjid umat Muhammad punya. Bila sampai ke masjid, subhanallah, sampai dia ustaz A, dia akan mengata kelompok B. Kelompok B tak datang ustaz dia akan kutuk subhanallah. Yang paling jelas sekali dalam politik. Kadang-kadang subhanallah orang tu masya Allah bila sebut pasal agama boleh menitis air mata. Bila sebut pasal politik, tiba-tiba mulutnya menghalalkan kutukan pada umat Muhammad. Macam seolah-olah subhanallah kalau pasal politik umat Muhammad boleh dikutuk halal. Bukankah ini pekerjaan dan juga ajaran ulama usul? Kita tak mau sebut siapa-siapa, nanti ada orang kecam kita, nanti katanya subhanallah ini kena gam, tak boleh lagi dah. Subhanallah. Mudah-mudahan tapi mudah-mudahan tak ada orang yang gam kita ya. Subhanallah. Makanya subhanallah, ini adalah perkara yang pertama. Subhanallah, para ulama akan hadir ke masjid. Kebanyakan ulama memang datang masjid di akhir zaman. Sambung hadis yang tadi, hadis tu kita berhenti kat situ. Pasal apa? Nak beritahu semua yang berkaitan dengan agama, semua yang berkaitan dengan ilmu di akhir zaman. Kata Rasulullah SAW, dah tak ada lagi dah punya peranan seperti mana yang sedemikian, yang seperti asalnya bila berlaku akhir zaman. Akhir sekali Rasulullah tadi dah sebut pasal apa tadi? Pasal Islam. Lepas tu sebut pasal subhanallah Al-Quran. Lepas tu sebut pasal tempat, iaitu pasal masjid. Lalu kata Rasulullah SAW, ulama'uhum, para ulama mereka. Para ulama ini adalah orang yang menyebarkan ilmu. Subhanallah. Maka yang menyebarkan ilmu ini kata Rasulullah SAW, ulama'uhum yu'allimuna an-nasa kaifa yuharrimuna al-halala wa kaifa yuhalliluna al-harama. Para ulama mereka mengajarkan pengikut-pengikut mereka pada waktu itu macam mana nak mengharamkan benda yang halal dan macam mana yang nak menghalalkan benda yang haram. Sama juga kalau kita kiaskan yang lain, macam mana nak bid'ahkan benda sunnah, macam mana nak sunnahkan benda bid'ah. Sama juga dengan benda yang lain, kita boleh subhanallah sifatkan macam mana nak kata kelompok yang benar tu sesat, macam mana nak kata kelompok sesat tu benar. Kiaskan semua perkara. Ini adalah peranan para ulama yang pertama. Kerja mereka nak terbalikkan fakta. Dan mereka itu para ulama yang menggunakan dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Maksudnya Al-Quran tu tinggal tulisannya, penerangannya ikut mulut mereka. Al-Quran tinggal lukisan je. Subhanallah. Adapun penerangannya subhanallah ikut kaedah mereka. Maka ini adalah ulama usul. Kita tak boleh nak cakap kat ulama usul tu ulama mereka, ulama kita semua bukan ulama usul. Wallahu a'lam. Kerana subhanallah di akhir zaman ulama usul itu boleh muncul walaupun daripada kalangan orang-orang ahli sunnah wal jamaah sendiri. Subhanallah, astaghfirullahaladzim. Makanya sedemikian, itu yang pertama. Peranan ulama usul adalah menghalalkan benda yang haram, mengharamkan benda yang halal. Kiaskan kepada semua perkara macam kita sebutkan tadi. Maksudnya nak katakan benar tu salah, nak kata salah tu benar. Subhanallah. Orang Islam boleh halal darah, tapi orang kafir tak boleh haram darahnya. Oh subhanallah. Ini orang zaman sekarang kadang-kadang termakan juga kata-kata sedemikian. Astaghfirullahaladzim. Bila orang kata mana dalil, aduh Rasulullah sebut hadis sahih. Subhanallah. Zaman sekarang sampai sebut hadis pun subhanallah orang ragu tengok hadis. Pasal apa? Subhanallah, bila kita sebut hadis dia, kita suruh kata hadis ni sahih ke tak? Tapi bila sampai sejak artikel katanya fakta, fakta kita kata ini fakta tau. Kita lebih percaya fakta berbanding hadis. Pasal apa? Ada manusia yang ajarkan supaya kita ragukan hadis.
Umat Muhammad zaman sekarang semuanya bila sebut hadis ragu. Bila sebut ini fakta tak ragu. Subhanallah. Mereka pakai kata-kata sarjana barat. Tapi bila kata ini adalah sabda Rasulullah, katanya ini adalah hadis terlalu dhaif katanya. Hadis munkar. Bila sampai saja ini sarjana barat yang sebut ni, wahai dia guna cakap. Subhanallah. Mementingkan kata-kata orang yang istinja pun tak erti berbanding orang yang maksum. Kita maaf nak cakap. Makanya subhanallah, ini adalah perkara yang berlaku di akhir zaman, diajar oleh ulama usul. Ulama usul inilah peranannya. Sebelum ni kadang-kadang subhanallah kita selalu dengar pasal ulama usul, kita tak diterangkan tentang apakah kerja ulama usul ni. Subhanallah. Yang kedua, ulama usul ini pekerjaannya subhanallah untuk menjadikan permusuhan di kalangan umat Muhammad, untuk mengadu domba satu sama yang lain. Kalaulah subhanallah yang bermusuhan itu adalah Islam, musuh itu adalah musuh ketat. Adapun kalau yang musuh kepada dia itu adalah Yahudi dan Nasrani, katanya ini adalah musuh yang kita perlu santuni, nanti esok semua masuk Islam. Subhanallah. Kalau musuh tu orang Islam katanya dah tak boleh, ini hati dah gelap, takkan terima hidayah. Tapi kalaulah musuh dia tu datang Yahudi dan Nasrani, mengucap kalimah syahadah pun tak reti, katanya kita perlu menyantuni orang ni. Subhanallah, biarkan nanti dia masuk Islam. Betul tu. Masalahnya permusuhan dia kepada orang Islam lebih daripada itu lagi. Subhanallah. Maka ini adalah peranan ulama usul yang kedua. Yang ini mengadu domba di kalangan umat Muhammad, memberikan suatu cap mohon, orang ini adalah kafir, orang ini adalah murtad, orang ini adalah syirik, orang ini adalah musyrik. Astaghfirullahaladzim. Kerana apa? Kelakuan mereka adalah mengikut apa namanya, datuk nenek terdahulu menyembah kubur. Subhanallah. Umat Muhammad di zaman sekarang tak ada seorang pun yang sembah kubur. Tapi subhanallah, ada suatu kelompok tu mereka cipta, katanya ada di kalangan umat Muhammad sembah kubur. Subhanallah. Bila orang-orang Yahudi dan Nasrani kata kita sembah apa namanya, subhanallah, black stone, batu hitam Kaabah, kita marah. Tapi subhanallah, kita sendiri kata umat Muhammad, tengok kerjanya sembah kubur. Subhanallah. Maka ini adalah para ulama yang peranannya yang kedua, ulama usul punya subhanallah peranan. Yang ketiga pula peranannya adalah memesongkan. Maksudnya subhanallah, kamu jangan lagi ikut Islam, kamu ikut Islam yang lain-lain. Aku dah sediakanlah Islam yang sedap-sedap untuk antum, ya. Subhanallah. Namanya Islam contemporary, Islam liberal, Islam itu Islam yang telah pun kita berikan suatu apa namanya, macam sirim punya. Kamu tak akan sesat lagi selama-lamanya. Kamu keluar dari Islam sebenarnya. Subhanallah. Islam namanya ortodoks. Subhanallah. Ketinggalan zaman Islam ni. Makanya subhanallah, mereka akan wujudkan Islam baru. Maka subhanallah, inilah peranan ulama usul, ajarkan kepada umat Islam bagaimana nak keluar daripada Islam dalam bentuk yang macam tak keluar Islam, dengan menyediakan Islam yang baru. Dan Islam yang baru itu tak ikut lagi dah Islam yang asal. Inilah yang Datuk sebutkan tadi, subhanallah, ada dalam ilmu ini. Subhanallah. Makanya subhanallah, perkara yang sedemikian ini subhanallah yang ditakutkan oleh Rasulullah SAW datang dekat kita. Kerana ulama usul bila datang dekat kita, mereka akan datang dalam bentuk seorang yang sangat thiqah, seorang yang sangat dipercayai. Dan ulama usul ini kebanyakan mereka petah berkata-kata. Nanti ustaz katanya, Ustaz Sahib ni hebat cakap ni, ulama usul katanya. Subhanallah. Tak adalah semua, subhanallah.
Sebab itulah para ulama guru kami dekat Yaman, dia sangat pentingkan anak murid dia kalau boleh cakap depan orang. Kalau boleh dia boleh public apa tu? Public speaking. Dia punya speech. Oh, Masya Allah. Dia public speaking mesti power punya. Kami punya guru aja, Al-Habib Abu Bakar Al-Haddar. Pasal apa? Katanya kalau kamu tak ambil bahagian ini, maka di akhir zaman syaitan yang ambil bahagian kamu. Maksudnya kalau kamu tak mampu untuk berdakwah dengan dakwah yang disukai oleh manusia, maka syaitan akan ambil bahagian kamu berdakwah. Subhanallah. Makanya kita ini subhanallah, jangan katakan subhanallah, tak payahlah, aku tak payah cakap pun tak apa. Ini adalah benda yang batil. Makanya subhanallah, umat Muhammad yang dah belajar dekat sini, belajar pula cara nak sampaikan ke orang lain. Maka subhanallah, ini adalah benda yang sangat ditakutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana Dajjal di akhir zaman akan muncul dalam rupa paras seorang ulama daripada bumi Najd. Yadharu ala hayati ulama'in Najdi, kata Sayyidina Ali. Akan muncul Dajjal dalam rupa paras ulama daripada Najdi. Sayyidina Ali pada waktu ini dia menerangkan hadis daripada Rasulullah. Suatu ketika Rasulullah pernah sandar dekat dinding Hujratu Aisyah. Sandar macam ni. Dinding ni namanya Hujratu Aisyah contoh. Katanya, Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah kami pada bumi Syam dan bumi Yaman. Para sahabat mengatakan, wa najidna ya Rasulullah. Dan bumi Najd juga wahai Rasulullah, Najdi. Rasulullah teruskan lagi. Katanya, Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah kami pada bumi Najd, berkatilah kami pada bumi Syam dan bumi Yaman. Kata sahabat sambung lagi, wa najdna ya Rasulullah, bumi Najd juga wahai Rasulullah. Sampai 3 kali Rasulullah sebut. Para sahabat masih lagi sebut wa najdna ya Rasulullah, bumi Najd juga wahai Rasulullah. Katanya, berkatilah bumi Najd. Kata Rasulullah SAW, dia tunjukkan ke arah depan. Ini Hujratu Aisyah. Dia tunjuk arah depan. Subhanallah. Hujratu Aisyah itu bilik Sayyidatina Aisyah. Bilik Sayyidatina Aisyah itu adalah makam Rasulullah sekarang. Rasulullah punya makam, kalau pergi kat Raudhah, subhanallah, dekat Masjid Nabawi, makam Rasulullah tu dalam Hujratu Aisyah, dalam bilik Sayyidatina Aisyah. Tu tempat makam Rasulullah tu bilik Sayyidatina Aisyah. Orang yang puak Syiah kata Sayyidatina Aisyah ahli neraka, Rasulullah jasadnya dalam bilik Sayyidatina Aisyah. Subhanallah. Maka subhanallah, Rasulullah pun sandar dekat bilik tu. Lalu Rasulullah tunding ke depan, katanya, hunaka zalazila wal fitan. Di sana akan berlakunya suatu gempa bumi yang dahsyat dan juga fitnah. Min haitsu yatla'u qarnu syaitan. Tempat itulah akan terbitnya tanduk-tanduk syaitan. Lalu kata para sahabat kepada Sayyidina Ali, sebab para sahabat semua kata-kata Rasulullah SAW mereka akan rujuk Sayyidina Ali. Katanya, wahai Sayyidina Ali, kenapa bumi Najd itu kata Rasulullah tempat tumbuh tanduk syaitan? Kata Sayyidina Ali, yadhharu dajjalu ala hayati ulama'un Najdi. Kerana Dajjal itu akan muncul dalam rupa paras ulama daripada Najd. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cuba kita lihat, Dajjal dia tak muncul dalam rupa paras seorang artis. Subhanallah, orang kata artis ni mungkin dia orang ni macam Dajjal. Banyak orang dapat pengaruh daripada artis. Subhanallah. Pasal apa? Subhanallah, artis itu adalah simbol kelalaian. Minta maaf kalau ada artis kat sini ya. Ada tak artis kat sini? Minta maaf. Kalau tak ada, alhamdulillah. Kalau ada, minta maaf. Artis itu adalah simbol kelalaian. Maksudnya apa namanya? Simbol lagu. Lagu ni kelalaian lah. Subhanallah. Maka subhanallah, Dajjal tidak muncul
dalam rupa paras seorang pemimpin. Tak ada pula Dajjal tu dia muncul. Jadi orang kata, ish, Obama, ish, Donald Trump ni mungkin dia Dajjal. Maka salah. Dajjal tak muncul dalam rupa paras seorang pemimpin. Tengok, bila kita belajar benda ini, dia letakkan kaedah. Dajjal tidak muncul dalam rupa paras seorang yang jahil. Jadi Kasim Ahmad bukan Dajjal lah. Siti Kasim pun bukan Dajjal. Tak tahu kenapa orang nama Kasim semua macam tu. Subhanallah. Nasib baik Kasim selamat tak macam tu. Subhanallah. Makanya mereka bukan Dajjal juga. Dajjal takkan muncul dalam bentuk kejahilan. Maksudnya takkan muncul dalam bentuk orang-orang yang jahil. Tetapi Dajjal akan muncul dalam bentuk seorang ulama. Maka subhanallah, bila Dajjal itu muncul dalam rupa para seorang ulama, makanya subhanallah, akan datang suatu zaman para ulama akan diagung-agungkan. Sedangkan pada waktu itu subhanallah, manusia akan mengatakan inilah kebangkitan Islam. Ketawanya lebih sikit. Makanya subhanallah, pada waktu itu manusia akan kata, ish, baguslah orang sekarang dah sanjung para ulama. Subhanallah, dah banyak orang penuh ke majlis ilmu. Ingat, waktu itu muncul Dajjal. Subhanallah. Bila muncul Dajjal, dia akan lakukan 3 perkara. Kerana Dajjal itu, dia tak terus muncul. Dia sikit-sikit macam naik tangga. Subhanallah. Macam naik tangga, daripada bawah sampai atas. Maka yang pertama sekali, Dajjal bila muncul sahaja, dia akan mengaku dirinya adalah seorang yang alim, lalu mengajak semua orang mendirikan salat. Kata Rasulullah SAW, yadhharu Dajjal wa yad'u ila salah. Akan munculnya Dajjal, yang pertama sekali akan ajak manusia menunaikan salat. Pukul berapa kita habis je? Ya. Sedap pula cakap. Tak apa, yang penting orang lain sedap dengar. Makanya subhanallah, Dajjal itu akan muncul dan akan mengajak semuanya mendirikan salat. Mustahil Dajjal itu boleh ajak orang mendirikan salat, orang akan ikut. Melainkan dia adalah orang yang mengajarkan ilmu tentang salat. Mustahil. Jom kita dirikan salat, orang nak ikut. Mustahil jiddan. Sangat mustahil. Melainkan Dajjal adalah orang yang mengajarkan ilmu tentang salat. Maksudnya subhanallah, Dajjal akan sebarkan suatu manhaj tentang salat dan akan menyatakan salat ini yang sebenar, dan dimasukkan ilmu ini di dalam semua silibus pendidikan sampai akan dipelajari oleh orang-orang di sekolah rendah sekalipun. Dan tersebarnya manhaj ini seperti mana kita zaman sekarang. Siapa dia yang tak sekolah rendah kat sini? Cuba angkat tangan. Ada? Tak ada. Anak pun sekolah rendah. Subhanallah. Siapa dia yang tak sekolah menengah kat sini? Sekolah SMK. Dia tak sekolah SMK. Ada? Angkat tangan. Oh, tak ada masa depan. Subhanallah. Itu juga kalau orang tak ada masa depan. Nak bagi keluarga makan apa? Subhanallah. Jangan risau ya. Burung yang terbang, dia tak belajar langsung, dia dapat balik dengan rezeki untuk anak-anaknya. Ini kan pula manusia ada akal. Mustahil pergi keluar cari makan, balik bawa pasir ke anaknya. Mustahil. Subhanallah. Bukan pepandu kompetisi jenapa awak ada. Kalau ada, kamu ada sijil sekolah menengah, okey, alhamdulillah, nanti bawa balik beras. Kamu tak ada sijil sekolah menengah, kamu ada sijil pondok, okey, nanti bawa balik pasir lah kamu jawabnya. Ada? Subhanallah. Tak ada. Subhanallah. Ikan paus kat laut tu, dia makan plankton 3 hari. Takkan manusia yang ada akal nak dapat sesuap nasi pun tak boleh.
Maksudnya mesti dapat makan punya, walaupun ilmunya bukan ilmu yang cari makan punya. Subhanallah. Makanya subhanallah, ini adalah suatu perkara yang ianya akan tersebar sedemikian. Maksudnya subhanallah, tak ada orang kan nyata di sekolah menengah kat sini, tak ada. Oh, ada. Ilham seorang je tak sekolah menengah. Subhanallah. Kan majoriti kita kan sekolah menengah. Siapa dia dekat sini subhanallah yang dia tak ada kad pengenalan? Ada? Kad pengenalan dia tak ada? Tak ada kad pengenalan? Tak ada? Ada? Ilham? Ada, nasib ada. Ada apa dekat pengenalan? Ilmu yang Dajjal sebarkan di akhir zaman berbentuk sedemikian, yang maksudnya orang kalau tak ambil, maksudnya majnun, jangan hidup kat dunia. Ilmu tentang solat Dajjal di akhir zaman akan tersebar dalam bentuk macam itu. Maksudnya diselibaskan dalam kehidupan manusia, akan diselibaskan belajar kamu benda ni. Kalau tak belajar akan diberikan jolokan, kamu tak ada masa depan, kamu tidak beragama, kamu terkeluar dari Islam dan sebagainya. Subhanallah. Dan pada waktu itu subhanallah, Dajjal akan berikan jolokan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan sanad, berkaitan dengan Rasulullah, berkaitan dengan yang sebenar. Para ulama akan diberikan jolokan ilmu, katanya pendidikan sedemikian, subhanallah, pendidikan yang tak ada ke mana je. Sekarang kita dah nampak. Sekarang kita dah nampak subhanallah. Nanti perkara ini melarat. Dia bukannya subhanallah makin elok, dia makin melarat. Sampai suatu ketika subhanallah, semua orang akan bila apa namanya, orang tu mengaji je dengan bersanad, dia akan merasakan, aku ni betul tak? Uish, aku belajar sanad habislah tak ada sijil, nak kerja apa nanti? Orang Bangladesh tak ada bawa sijil kerja, dapat kerja itu gaji besar punya. Subhanallah. Makanya subhanallah, ini adalah benda yang disebarkan oleh Dajjal di akhir zaman, bentuk macam ini. Maka pada waktu itu diajak semua mendirikan solat. Semua manusia pada waktu mendirikan solat, subhanallah. Yang dirikan solat sahaja mengikut manhaj yang telah diajarkan oleh Dajjal, telah terkena fitnah Dajjal. Siapa yang boleh mendabik daripada, aku takkan terkena fitnah Dajjal? Boleh? Boleh ke? Subhanallah, tak boleh. Sangat susah. Orang yang dirikan solat terkena fitnah Dajjal. Subhanallah. Tapi benda ini kalau tak cerita pada awal, nanti orang salah faham. Subhanallah. Lepas tu Rasulullah sebutkan lagi, thumma yadda'i annahu nabi. Kemudian Dajjal akan mengaku dirinya adalah seorang nabi. Subhanallah. Makanya subhanallah, Dajjal itu mustahil mengakunya dirinya adalah seorang nabi, melainkan dia telah pun mengajarkan tentang ilmu akidah. Kerana apa? Perkara tentang kenabian termasuk dalam ilmu akidah. Diajarkan sifat-sifat seorang nabi sedemikian. Dan umat Muhammad akan pelajari ilmu tersebut di semua segenap pelosok dunia. Subhanallah. Sampaikan ilmu Dajjal akan masuk dalam rumah-rumah manusia. Makanya bila dia mengaku dirinya adalah seorang nabi, umat Muhammad akan mengatakan, semuanya aku belajar dekat dalam kitab, apa namanya, kitab akidah ni, ada sifatnya kat orang ni lah. Betul lah jadi nabi. Subhanallah. Makanya di situ dia akan diadakan kaedah. Kaedah macam mana nak kata, ada lagi sebenarnya nabi selepas Nabi Muhammad. Subhanallah. Kaedahnya apa? Melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Makanya subhanallah, ini yang berlaku. Ini yang kedua, peringkat kedua. Siapa yang terpedaya katanya, betul lah dia ni nabi, subhanallah, maka terkena fitnah Dajjal level 2. Rasanya level pertama kita dah kena rasanya, subhanallah. Level kedua hampir-hampir. Maka subhanallah, yang ketiga pula. Mudahan yang ketiga ni bukan kita semua. Summa yadda'i annahu ilah, kata Rasulullah. Kemudian Dajjal akan mengaku dirinya Tuhan. Begitu juga mustahil Dajjal mengaku diri dia adalah seorang Tuhan. Melainkan subhanallah, Dajjal itu dah ajar tentang ketauhidan Tuhan dia subhanallah kepada umat Muhammad, macam yang Samiri telah hasut
umat Nabi Allah Musa alaihissalam menyatakan Nabi Musa, datuk neneknya penyembah patung lembu. Maka dikatakan mungkin Nabi Musa mengajak kamu untuk menyembah lembu tersebut, tapi dia tak tunjukkan lembu tersebut. Maka umat Nabi Allah Musa terpedaya, patung lembu, betul ke? Katanya, kalau kamu tak percaya aku boleh tunjukkan. Maka umat Nabi Musa pun kata, aku tak percayalah. Tapi ada orang kata, cubalah, mana tahu betul ke? Lalu seorang Samiri ciptakan patung lembu daripada emas, boleh bercakap. Maka umat Nabi Allah Musa semua terpedaya. Dajjal akan ajar kepada umat Muhammad bahawa subhanallah, yang kamu sedang sembah itu, Tuhan itu maksudnya ini, dan umat Muhammad akan belajar apa benda yang diajar oleh Dajjal tersebut. Subhanallah, akhirnya dia mengaku sebagai seorang Tuhan. Maka umat Muhammad akan tengok, betul lah, ini sifatnya, maka mengaku itu adalah Tuhan. Kata Rasulullah SAW, fatukhsha'ainahu, maka buta mata sebelah matanya, subhanallah, wa tuqta'udhunuhu, maka terpotong sebelah telinganya, wa tuktabu baina 'ainaihi dajjal, dan tertulis di antara dua keningnya itu kafara. Wal iyadu billah, pada waktu itulah bermula perjalanan 40 hari Dajjal, subhanallah. Maka perkara ini banyak disebutkan, dan tentang Dajjal ini, dia adalah isi penting dalam ilmu akhir zaman. Ilmu akhir zaman, isi pentingnya adalah Imam Al-Mahdi dan juga Dajjal. Maka perkara ini diceritakan banyak di dalam kehidupan manusia oleh para asatidah. Subhanallah. Tetapi tanpa sebarang kaedah, tanpa sebarang tata cara, dan tanpa sebarang disiplin ilmu. Dan kerana inilah subhanallah, datangnya ilmu fiqh tahawulat kepada kita. Maka yang kita sebutkan tadi, subhanallah, dia adalah asbab kenapa ilmu fiqh tahawulat sampai kepada kita. Maka ilmu fiqh tahawulat ini adalah suatu kaedah untuk mengkaedahkan pelajaran yang mengkaji tentang ilmu akhir zaman. Kalaulah kita ini menceritakan tentang fitnah Dajjal, maka kita ini sebutkan apakah asasnya fitnah Dajjal, apakah rukunnya, apakah syaratnya, apakah dia punya pembatalan, macam ilmu fiqh. Subhanallah. Begitu juga dengan yang lain-lain, perkara ini ada asas tertentu, subhanallah, yang telah pun disusunkan, bukan diada-adakan, disusunkan oleh Syekh kami Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur. Susunannya sangat-sangat teratur dan terperinci. Maka oleh kerana kita ini subhanallah, yang pertama tadi, telah melalui suatu zaman pertelagahan di antara umat Muhammad, dan kita ini telah pun melalui zaman-zaman perpecahan jenis-jenis Islam. Yang ketiga pula, kita ini telah pun melalui suatu zaman yang umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipecah belahkan subhanallah, umat Muhammad diberikan tersilap, benda yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Kita dah ada pada zamannya. Dan perkara ini semua daripada para ulama yang sangat ditakutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini semuanya rentetan yang ianya akan dikaedahkan, akan diletakkan di dalam suatu fasa-fasa, akan diletakkan di dalam suatu rukun-rukun, akan diletakkan di dalam suatu pelajaran-pelajaran, namanya fiqh tahawulat, yakni pelajaran yang mengkaji tentang ilmu akhir zaman. Ilmu akhir zaman maklumat yang tersendiri, tetapi fiqh tahawulat dia memperincikan dan mengkaedahkan ilmu tersebut. Wallahu a'lam. InsyaAllah, sekiranya kita panjang umur, dimurahkan rezeki, dipermudahkan perjalanan, kita akan sambung lagi pelajaran ini yang dinamakan fiqh tahawulat, daripada yang pertama melalui kitab Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur yang dinamakan Nubdhatus Sughra.
kami dah karangkan ringkasan ilmu akhir zaman, subhanallah. Tapi rasa macam tak beradab bila kita sebut ilmu akhir zaman, kita utamakan kitab kita. Maka kita utamakan kitab Syekh Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur untuk kita pelajari ilmu fiqh tahawulat. InsyaAllah kita akan mulakan pada akan datang, insyaAllah, sekiranya masih dipanjangkan usia dan dipermudahkan, subhanallah, dan masih diberikan ruang. Tak tahu mana tu kena gam dia nanti. Subhanallah. Makanya subhanallah, cukup setakat ini sahaja. Minta maaf sekiranya salah kata, tutur bicara, terkasar bahasa ataupun menyinggung mana-mana pihak yang hadir ke dalam majlis Ta'lim Ar-Ridwan ini. Mudah-mudahan Allah SWT meridai kita dan juga menyayangi kita. Dengan hadirnya kita diampunkan dosa kita dan juga diletakkan kita pada suatu tahap tertinggi di kalangan umat Muhammad di akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Aku qauli hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.